Okay. Next is the type of rate. We have instantaneous rate, average rate and initial rate. So initial rate tu adalah, boleh bacalah kat sini. Bila average rate, bila instantaneous rate dan bila initial rate. Okay. Okay. Di sini dia nak tunjukkan di mana kita dapat titik ni. Kalau kita pilih titik ni, kita cari gradient kat sini. So kita boleh dapatkan gradient dia adalah rate pada ketika ini. Kalau kita cari di titik ini, so you cari dia punya gradient bagi curve ni. So itu adalah rate dia. Okay. Okay, this one senang je. Daripada reaction yang berlaku, okay, for the reaction of A and B producing C and D, we can write the differential rate equation. So differential rate equation menghubungkan antara rate, reactant dan juga produk. Okay, bagaimana reactant yang semakin berkurang, sebab tu dia ada negatif, dihubungkan dengan produk yang semakin bertambah. Okay, so tulis rate, differential rate equation adalah rate equal to -1/A. Okay, refer to the stoichiometry coefficient. The decreasing of A concentration with the time. Okay, so same goes to the B, C and D. Okay, so differential rate equation ni nak buat apa? Nak menghubungkan antara rate of disappearance of the reactant and rate of the formation for the product. Okay, from the differential rate equation, we can determine the rate of the formation or the depletion of the reactant when another rate of the reactant or product given. For example, when you are given the reaction of HI dissociate to hydrogen and iodine, kita dapati dekat sini rate formation iodine given. And then soalan tanya, what is the rate of disappearance of HI? So kalau kita ada rate formation ini, kita nak cari rate of disappearance HI, kita boleh hubungkan antara rate iodine dan rate HI. Apakah hubungan dia? Kan equation and then tukarkan kepada differential rate equation macam ni. Okay, kemudian lihat apa yang diberi given the rate for the formation of iodine. So apa hubungan iodine yang diberi dengan yang kita nak cari ni? So it is the rate equal to negative this one equal to this one. Okay, equal to the decreasing or disappearance of HI equal to appearance of iodine. Okay, this one given, we just substitute. Yang kita nak cari rate of disappearance tu refer yang ini sahaja. So you bring here. Okay. So you dapatlah 2 times 1.8 equal to this one. Okay. Tadi bila kita daripada equation ini kita transform dia kepada differential rate equation. Apakah maksudnya? Ini bermaksud rate disappearance of nitrogen, kadar pengurangan nitrogen adalah bersamaan dengan 1/3 kadar pengurangan hidrogen bersamaan dengan 1/2 kadar pertambahan amonia. Okay. Itu differential rate equation, first part. Now, we move to the next part of the reaction rate, which is the rate law. What is the rate law? It expresses the relationship between the rate constant and the concentration of the reactant. While the concentration of the reactant is respect to their power.
the power is the order respect to each of the reactant. So that means this is the X. X is the order respect to A reactant. Y is the order respect to B. Okay. I repeat, rate law menghubungkan antara rate, constant dan juga concentration of reactant. Okay, concentration can be concentration in molarity or also expressed as pressure. Okay, kenapa ada order? Order ni tak sama dengan stoichiometry coefficient. Okay, kalau di dalam differential rate equation, kita hubungkan dia dengan coefficient ni. Okay, coefficient dia. Itu differential rate equation. Tetapi untuk rate law adalah hubungan antara rate constant dan juga concentration reactant. Concentration reactant mestilah kuasa dengan dia punya order. Order penting untuk menjelaskan bagaimana concentration setiap reactant akan mempengaruhi rate. Contohnya, jika kita menambah concentration of A, adakah concentration A yang ditambah ini akan mempengaruhi rate? Kadang-kala pertambahan concentration reactant A ni tidak akan mempengaruhi rate, tetapi pertambahan concentration B akan mempengaruhi rate. Ataupun keadaan A dan B akan mempengaruhi rate of reaction. So, mempengaruhi atau tidak memberi impact kepada rate of reaction itu bergantung kepada order apa bagi setiap reactant. Okay. And then, satu lagi, K is called rate of constant. The higher the value of K, that means the rate is getting higher. Okay. When K is high, rate also high. And then, for each of the reaction, meaning that A react with B producing C, that is their specific K. Okay. If we have another reactant like C react with X producing Z, so dia ada K dia tersendiri. Tapi adakah K ini dengan K prime ini sama? Tidak sama. Tapi kalau kita ubah concentration, mungkin kita ubah A ni 2A, kita doublekan concentration, ubah B, C macam ni. Tapi dia punya value K tetap sama. Okay? Meaning that each K is specific for each of the reaction. Okay, only can be changed if we change the temperature. Okay. Lagi apa lagi nak cakap? Okay, then X dan Y adalah order bagi setiap reactant, di mana X dan Y can be integers, fraction or decimal. Okay, so nanti kalau soalan minta cari order bagi A ataupun B, so janganlah bila dia tiba-tiba dapat nilai perpuluhan, so you kata jawapannya salah. So can be any numbers for the order. Okay, next is the half-life. Apa itu half-life? Is the time required for a quantity to reduce to half of its initial value. 100, okay, nak jadi 50, berapa masa dia? Itu half-life. And then, separuh, nak jadi separuh lagi daripada ni, which is you dapat quarter, the second half-life. Okay, simbol half-life adalah T, yang half tu kecil. Okay. Half-life. Okay, tak apa. Saya tak risau sangat yang ni sebab you belajar fizik kan. Okay. And then, apa lagi? The order of reaction. Okay. Ini definition reaction order. What is the order? Is the power that depends on the rate of concentration of all reactant. Okay, tak apalah, you nak tengok order ni apa, ini benda ni. So
Apa kepentingan dia? Kita nak tahu order setiap reaktan tu, adakah setiap reaktan tu mempengaruhi rate ataupun tidak. Kalau dia mempengaruhi, banyak mana dia mempengaruhi. Okay. Sekarang, sekejap saya nak mana nak tambah. Okay. Next we have rate law. Ni rate law. Okay, boleh tambah dekat nota masing-masing. Rate equal to, what is rate law? Rate yang menghubungkan, tadi saya dah cakap dah kan. Ni, rate law kamu. Mana rate law? This one. Okay, this is your rate law. So rate law is rate equal to concentration of A, power of its order. X dia punya order. Okay, sekarang kita nak tengok bagaimana order tu mempengaruhi rate. Sama ada rate tu terkesan atau tidak terkesan. Dalam silibus kamu, kamu hanya belajar 3 je, iaitu zero order, first and second order. Kalau zero, let's say, concentration of A dia, initial concentration adalah 1 molar. So, rate equal to K, concentration dia 1 molar. Power of 0. Okay. Rate law. Mana tadi? Ini A kan. A power of 0. So, kita substitute concentration dia. Rate equal to K 1.0 power of 0. So, finally kita akan dapat rate sama dengan K. Meaning that, no matter how much we add the concentration of A, it won't affect the rate of the reaction. Because rate equal to K. Maksudnya, tindak balas ini, kadar tindak balas tidak akan dipengaruhi oleh concentration. Itulah ciri bagi zero order. Kalau first order, let's say the initial concentration is 1. So rate equal to K, A power of 1. So, kita akan dapat rate sama dengan K. Concentration dia lah power of 1. Okay. Kalau kita doublekan concentration, now kita double concentration, macam ni saya nak tulis. Double. Double dia akan jadi A dia adalah 2. So 2 power of 1. If we double the concentration. Okay. So kita boleh buat apa tadi? Factorize, you akan dapat 2K 1.0 power of 1. Okay, sekarang kita tengok apakah hubungan dia. Kalau awal-awal concentration dia, kita akan dapat ni. Kalau 1 molar. Bila kita double, kita akan dapat ni. If the concentration is double, the rate also double. Kalau concentration is triple, rate also triple. Okay, it's from K and become 2K if we double. So, itu ciri bagi first order. Tapi kalau second order, rate equal to K A power of 2 and the concentration of A initial is 1 molar. Now rate
equal to K power of 2. Okay, what happen if double concentration? Double concentration of A, so dia akan dapat daripada 1.0 become 2.0 molar. Okay, now let's substitute to our new rate law. Rate equal to K 2.0 power of 2. So kita factorize, kita keluarkan, kita buat 2K 1.0 power of 2. And this one, ni pun kena power of 2 juga. So rate equal to 4K then kita compare yang pertama tadi 1 molar, and then bila kita double dia jadi macam ni. So kalau second order dia mempengaruhi rate tak? Mempengaruhi. By dia akan power of 2. Kalau you double maksudnya 2 kan. So dia akan menjadi 2 square. Kalau you triple, it is 3. So it will become 3 square. So kalau kita increase by X, so second order akan jadi increase by X square. Rate dia akan meningkat sebanyak X square. Itu adalah ciri second order. So boleh bezakan tak? Zero order, first order dan second order. Okay. Zero order, berapa banyak pun concentration yang kita tambah, dia akan tidak mempengaruhi rate. So ini 1 molar. Bila kita letak 2, oh saya tak tunjuk rate. Kalau kita increase jadi 2 kan. Rate. Okay, bila kita double concentration, 2.0 power of 2. So we still get the rate become the same. Because 2 power of 0 tak ada apa-apa. 2 power of 0 is 1. So kita akan dapat yang sama. Walaupun concentration dia berbeza. So bagaimana kita tingkatkan, no matter how much we increase the concentration, the rate will be the same. Okay, rate equal to K, constant. Tapi kalau first order, kalau kita tambah concentration, kita doublekan concentration, dia akan meningkat sebanyak mana kita tambahlah. Kalau kita doublekan, so dia akan meningkat 2 kali ganda. Kalau kita triple, dia akan jadi 3K. Kalau kita jadi 4 kali ganda, quadruple 4K. Kalau second order, so dia akan meningkat by X square. It will increase by X square. Daripada satu rate equal to this one. Now we compare with this one. Bila kita double concentration. So dia akan from K become 4K if we double. Okay. Itu adalah beza second order, first order dan zero order. Okay. So finally kita boleh simplify dia macam ni. Kalau dia zero order, bila kita increase concentration, rate dia sama aja. Padahal concentration ni meningkat. Ini 1 molar, 2 molar, 3 molar, 3 molar, 10 molar. Increase concentration tapi rate kekal sama. So tak gunalah. Okay.
So rate is independent of the concentration of A. Tapi kalau kita tambah concentration bagi first order, semakin kita tingkatkan concentration, rate juga semakin meningkat. Tingkatkan lagi concentration, rate meningkat. So ini peningkatan dia. So this one is rate versus concentration. But for second order, if we increase the concentration, so it will increase, kita panggil apa? Increase exponentially ke macam ni? Entahlah, tak pandai matematik. Dah lupa. So it will increase by x square times. Okay. Ni kan graf kuadratik kan? Okay. Right. Sekarang macam mana kita nak tentukan order? Ada 4 cara menentukan order. Okay. 4 methods. Ada masa lagi tak? 4 methods to determine order. Okay. So ni paling penting sekali. Penting. Kata penting di dunia tak juga. Okay. Apa method tu? Yang pertama, initial rate method. Okay. So initial rate method is the data that given from the experiment. So ini telah saya terangkan di dalam tutorial F4, P3 dan P4 tadi. Okay. Orang lain mungkin you boleh tengok nota lah. Initial rate method. Okay. Yang dia bagi data eksperimental banyak-banyak tu. Yang kedua, kita boleh tentukan order menggunakan unit K. Okay. Yang ketiga, guna apa benda lah. Mana nota saya? Initial rate, unit K. Lupa lah. 3 cara. Tak apalah. Nanti saya pergi lagi. 3 lupa, keempat lupa. Ambil kau. Okay. Half-life. Half-life. Keempat lupa. Linear graph. Okay. Yang penting you tahu. Bila nak jawab soalan reaction kinetik, mesti tahu dia order apa. Ada 4 cara nak tentukan order. Bergantung kepada soalan. Sekiranya, okay, ni nak tulis kat sini. Ambil pen merah. Penting. Sebab apa? Sebab dia menentukan formula apa nak pakai. Okay. Sebab kita akan gunakan formula half-life. Formula half-life first order, zero order, second order lain. Kemudian kita nak tentukan integrated rate equation. Formula integrated rate equation tak sama zero first second order. Okay. Kalau first order, okay. Dia ada formula yang saya tidak letakkan dalam nota, tapi dalam ni pun dia tak ada. Okay, sorry, saya dah lupa pula. Mana aku letak. Okay, tak apalah. Don't worry. Okay, apa nak cakap kat sini? Okay, so rate, from the rate law, rate equal to Ka. So the K is the constant and the rate is molar per second, concentration dalam molarity. So
Kalau yang ni kita nak tahu unit K, kita akan apa ni? Substitute dalam ni. So molar per second, you akan dapat molar per second. So ini unit for rate. Unit rate semua sama. Molar per second, molar per second, molar per second. Tapi unit K, bila you substitute sini, you akan dapat 1 over S. Macam mana boleh dapat 1 over S? Rate molar per second sama dengan K. Apa ni? Sorry ya, a little, saya dah lost lah. Nanti lah yang ni. Ni first order. Okay. Sorry. Ampunkan saya. Okay, ni unit K kan? Ni molar per second untuk zero order. Ini per second untuk first order. Ini per molar per second untuk second order. Okay. Kalaulah you buat reaction tu, tiba-tiba you dapat unit dia lain. You dapat order dia 4. So kita tak belajar third order, fourth order apa kan. So kita just ingat you buat ni molar. Apa unit molar? 1 minus total order. Okay, per second. Contoh. Kat mana kita nak conteng, kita tambah page kat sini. Contoh, kita ada fourth order. Okay, default dia akan macam ni. M, formula dia 1 minus total order S per second. Okay, so molar 1 over fourth order. Total order dia 4 per second. Okay, lagi apa benda ni? So dia akan jadi 1 minus 4 is negative 3 per second. Okay, katalah you tak ingat second order macam mana kan? M, 1 minus total order, second order per second. So dia akan jadi M negative 1, S negative 1. So ini unit bagi unit K bagi for second order. Faham ke tak? Tak faham, raise up your hand. You all ni diam je. Tak faham tak tidak? Menakutkan. Okay. Boleh? Okay. So this is the formula. 1 minus total order and then per second. Bagilah kalau tak percaya nak order apa. Kenapa order first order ni dapat per second? Okay, mari kita kira. Kira lah, mari kita buktikan. 1 minus, kalau you nak buktikan betul-betul, you substitute value lah. Tapi saya nak tunjuk cepat lah. Konon-konon you nak tahu order tu, unit bagi setiap order tapi malas nak substitute. So 1 minus tadi apa? First order, total order 1 minus 1. S negative 1. So 1 minus 1, 0. M power of 0 per second. So M power of 0, 1. So unit dia per second. So ini first order. Okay. So bila you nampak daripada soalan tu, kalau dia bagi unit bagi constant, dia kata reaction ni with the rate constant apa? Per second, molar per second. So we can identify this is 0 order, this is first order, this is second order. So kita dah tahulah formula apa nak pakai. Okay.
Next is the integrated rate law. Integrated rate law ni, okay, boleh baca sendiri. Sekarang saya nak simplify rule table tu. Mana saya bagi? You boleh buka dekat Telegram kamu. Saya ada bagi tu. You nak buat sendiri pun tak apa, nak print pun tak apa, suka hati. Nampak ni? Okay. So bagi ni untuk conclusion, apa yang akan you belajar dalam rate law ni. For the zero order, first order and second order. Okay. The definition, saya dah bagi tahu dah. Apa hubungan antara concentration reactant dengan dia punya rate. Okay. Ini first power, ini second power. So, we can write down the rate law. Okay. Rate law. So, rate equal to K A power of 0. So, one rate A power of 1. Concentration A. Tak kira lah molarity ataupun pressure. Tak kisah. K A power of 2. Okay. Sekarang kita ambil contoh lah. Saya ambil second order. So, kalau A concentration dia, kita doublekan kepada 2A. Tadi saya dah buktikan kan. Rate 1. Setelah kita doublekan concentration dia tadi, K 2 A power of 2. Tapi kalau kita doublekan concentration dia, dia jadi rate 2. Dia akan jadi K 2A power of 2. Betul tak? So, kita factorize. Kita dapat 2 square K A power of 2 and then 4K power of 2. Therefore, we can prove that if we double the concentration, also increase by 4K. Macam ni dapat 4K, formula dia, berapa banyak you increase, you square. Kalau you double, 2 square. Kalau you triple, 3 square. Okay. So, the remaining you boleh tunjukkan di sini. Okay, kalau unit, formula unit, tadi saya kata buat, ambil sini, molar 1 over total order per second. Per second dia tak akan ubah. So kat sini, 1 minus 0 kan? 1 minus 0 per second. So akan dapat apa? 1 M per second. Ini M 1 minus 1. Order dia 1 per second. So 1 minus 1, 0 per second. So finally you akan dapat per second. Unit bagi K. Ni per molar per second. Okay. Tak ingat gunakan ni yang saya dah cakap tadi. Okay. And then rate of the graph rate versus concentration. Ini pun dah tunjuk tadi kat dalam nota tu. Rate versus concentration. So kalau zero order, you akan dapat constant, kekal. Kalau first order, you akan dapat apa? Rate versus concentration. Dia akan naik macam ni. So the gradient is equal to the
K. And second order, dia akan naik macam ni. So this is the rate and concentration of A. Kuadratik lah. Okay. Integrated rate equation. So, daripada okay, saya bagi tahu terus lah, you tak payah derive kan. Untuk zero order is the initial concentration. Yang kosong kat bawah tu, not kat bawah tu adalah initial concentration. Tolak concentration A at time, at certain time equal to KT. Okay. Ini formula integrated rate equation bagi zero order. Derive tak payah belajar. Kalau second order, sama juga trend dia you tengok initial tolak time kan, tapi kita buat ln A initial minus ln A time equal to KT. Okay. Tapi kalau second order dia terbalik, dia 1 over A minus 1 over A equal to KT. Tetapi kalau kita perhati di sini, initial tolak time untuk second order, time tolak initial. Okay. Kita boleh buat linear graph. Linear graph which is the concentration of A at certain time versus time. Daripada mana dia datang graf ini? Daripada equation ini. Okay. So, ini kita ubah dia kepada Y mx plus C tu. So, the Y is the A time. Ini Y. Ini mx. Ini C. Macam tu. So, kita rearrange, kita akan dapat concentration A time equal to di sini tolak KT plus A initial. Okay. Ni saya rearrange daripada integrated. Saya rearrange kepada YMX plus C untuk dapat linear graph. So, saya dapat this one, negative slope. The Y is the A at time versus T. So, kita akan dapat this one. Okay, dia akan intercept dekat sini. That is the initial concentration of A. So, Y dia mana? Ni MX dia. Ni Y. Ni C. So, you akan dapat to rearrange ln A time equal to negative KT plus ln A. Semua pandai kan linear graph? Respon lah. Saya takut ni. Follow saya ke tidak? Okay. So, mana Y dia? Betul tak? So, this is the Y. Ini MX. Ini C dia. Jadi, bila buat graph you akan dapat macam ni. Okay, ini ln A time versus T. So, dia negatif juga. Negative slope. So, negative slope.
So intercept dekat ln A initial. Okay, gradient dia apa? Gradient dia adalah constant. Nilai K yang kita nak ganti dalam linear graph, linear equation tu. And the last one, kalau second order, tengok apa Y dia. Ini Y dia. Ini MX. Ini C. So rearrange, kita akan dapat 1 over A T equal to 1 over A time plus KT. So kita dapat positive slope. Intercept dekat mana? Ini 1 over A time versus time. 1 over A initial. Okay. So M di linear graph ni sama dengan nilai K, rate constant. Okay, itu adalah hubungan antara integrated rate equation dengan linear graph. So yang kena ingat adalah ini. Yang lain tu you boleh rearrange kepada YMX plus T, you dapat graph dia. Okay, then half-life. Half-life juga perlukan, tak perlu derive, tapi macam mana dapat formula half-life macam tu. Okay, saya tunjuk satu je lah untuk zero order. Okay, contohnya, dia bermula dengan integrated equation. A initial, ada orang dia tak nak hafal, dia nak derive. So saya tunjuk cara je lah. Katakan pada T ni, half-life dia, T ni, okay, yang not, yang kosong ni, ini adalah initial. T ni dia jadi adalah T semasa concentration menjadi setengah, separuh, half, become half. So at T, when the concentration of A at time, so the initial concentration of A become half. Kan? Kalau initial dia A, so selepas satu masa, iaitu selepas masa half-life tu, kita tak tahulah berapa half-life dia, concentration dia setelah half-life tu menjadi setengah daripada nilai yang awal. Kalau awal A initial, sekarang selepas masa half-life, concentration dia adalah A initial divide by 2 because it become half. Now let's substitute into the integrated equation, which is, alamak tak cukup ruang. Okay. Tak cukup ruang, tambah macam ni. Okay, tulis dulu ni zero order. A initial tolak A time. Okay. So after half-life, iaitu T half, A initial, concentration yang ini telah menjadi setengah kan. Setengah. So A initial divide by 2. So A initial minus A time ni kita substitute dia jadi A initial divide by 2 equal to KT. Okay, lepas tu T ni pun dah jadi T half-life. T half-life. Sebab semua dah tukar daripada T kepada T half kan, T half-life. So, ni, benda ni, initial tolak initial over 2. So, ni macam 1 tolak 1/2 kan, macam tu. So, it's become A initial minus 2 equal to KT half.
Boleh? Tapi kita nak cari half-life. Half-life adalah ni K bawa pergi sebelah. Kita dapat concentration of A initial over 2K. Okay. Kalau nak derive. So sama juga proses dia. Kalau kita nak, you nak derive half-life formula bagi first order dan second order. Hanya ubah formula integrated sajalah. Proses dia sama. Okay. Yang ni pun you kekalkan macam ni. Just substitute dalam integrated formula according to respective order. So formula dia adalah half-life untuk zero order. Half-life zero order adalah concentration of A initial over 2K. Okay, now I simplify. I tak derive lagi half-life bagi first order dan second order. So, let me simplify. So, formula half-life bagi first order adalah ln 2 per K. Half-life formula bagi second order is 1 over K A concentration. Okay, boleh. So, benda ni yang saya highlight ni kena tahu. Sebab bila kita nak kira, setiap order lain formulanya. Bila kita dah tahu dia second order, tapi kita tak ingat formula half-life second order, pun tak boleh nak kira juga kan. Okay. So, cara dia adalah dua. Sama ada you hafal atau you tahu derive. Okay. Derive untuk zero order, first order dan second order. So, dua-duanya adalah dirasakan membebankan. Jadi, marilah kita simplify lagi bagi orang yang macam tak suka nak ingat kan, ke pemalas nak derive, dia ada solution. Macam mana kita malas pun, kita ada solution juga. Okay, untuk memudahkan kehidupan kita. Ni apa benda? Okay, untuk zero order, kita ingat ayam ada dua kaki. Ini lontu ni, you anggap dia macam hantu. Hantu ada satu kaki. Okay. Ni tak paksa suka hatilah you all. Kotlah you boleh buat yang lebih kreatif kan. Okay, lepas tu apa lagi? Okay, yang ni apa? Satu, one. One ni you anggap I berkaki ayam. Okay, macam kompleks je, boleh fikirkan cara yang lebih mudah. Orang yang malas, dia tak semestinya dia malas lah, dia berfikir lah. Dia fikir cara nak mudahkan semua benda. Okay. Boleh? So, untuk zero order, first order, second order, rate law dia berbeza. Tenang je nak tulis dia, ubah je order dia ni. Okay, unit dia berbeza, unit K berbeza, boleh kita identify it belong to which order. Zero, first, second. Kemudian, bila kita faham konsep perubahan concentration ini, kita boleh hasilkan formula ni. Maksudnya kita faham hubungan, kalaulah kita tingkatkan concentration reactant, dia tidak akan mempengaruhi rate. Itu adalah ciri bagi zero order. Begitu juga dengan first dan second order. Pandai-pandailah describe kan. Kemudian yang kena ingat lagi adalah integrated rate equation. Ni tak payah ingat, ni tak payah ingat. Ni saya dah bagi formula dia yang ni kan. Tak payah ingat. Ni pun tak payah ingat. Bila kita faham ini dan ini, ni tak payah ingat. Okay. Lepas tu ini yang saya kuningkan ni, kena ingat. Cara dia dah diterangkan tadi. Okay. Ini je yang nak kena ingat. Daripada ni, you boleh derive, you boleh rearrange untuk dapatkan linear graph. Okay. So, linear graph juga dapat, bila kita plot, kita dapat bentuk macam ni. Dia akan menentukan order juga. Determine the order.
from the linear graph. Okay. Daripada integrated ini, kita boleh rearrange dan derive untuk mendapatkan formula half-life. Sekiranya tak nak derive, pilihannya adalah dengan menghafal. Bantuan untuk hafal formula half-life, ini yang hijau-hijau ni. Okay, dah habis ke belum? 3 minit lagi. Okay, so yang ni saya akan explain the graph concentration versus time of graph ni. Nanti saya akan explain pada hari Rabu malam. Okay, so setiap minggu cuti ke tak cuti ke, saya akan buat 2 jam kuliah. It's up to you whether you want to join or not. Okay, it's on Monday 2 PM, Rabu malam. Okay, malam pukul berapa nanti saya update. Okay, kurang daripada sejam lah, like 40 minit macam tu. Okay, itu saja untuk kuliah kita pada hari ini. So saya harap kita dah habis dah reaction rate, first part of reaction kinetic. So the second hour will be on Tuesday. Saya akan cover the remaining of chapter 1. Okay, that's all. Thank you. Bye. You may leave now. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.